رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لنا صدورنا ويغفر لنا أمورنا وألسنتنا يفقه أقوالنا. رب زدنا علما وارزقنا فهما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Selamat pagi, صباح الخير. Saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada semua pejuang dan pecinta Al-Quran. Alhamdulillah, bertemu lagi kita pada pagi ini. Untuk kita sama-sama hadirkan diri kita dalam majlis ilmu tahsin Al-Quran kita pada pagi ini, insyaAllah. Saya harap dan saya doakan semoga semuanya dalam keadaan yang sihat walafiat. Okay, selamat berhujung minggu yang mana yang bercuti. Okay, saya buat live kejap juga hari ini, insyaAllah, satu muka surat sahaja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, isikan sikit masa anda untuk sama-sama dengan saya kita dalam segmen tahsin Al-Quran, insyaAllah. Jadi seperti biasa, don't forget to click button share. Jangan lupa untuk tekan button kongsi. Jangan lupa untuk sebarkan. Jangan lupa untuk kongsikan live kita pada pagi ini. Semoga memberi manfaat kepada orang lain-lain. Banyakkan berkongsi dalam grup Facebook, grup WhatsApp. Kalau tak dapat dekat Facebook, kongsikan dekat grup WhatsApp. Telegram ada, banyak lagi platform-platform lain. Sama-sama bantu kita sebarkan Al-Quran, sebarkan rahmat Tuhan ke seluruh alam, insyaAllah. Baik, tuan-tuan dan puan, seperti biasa pada pagi ni, jom kita mulakan dengan istighfar sama-sama, insyaAllah. Astaghfirullah, innallah كان توابا استغفر الله إن الله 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 كان توابا sekali lagi استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله إن الله كان توابا. Baik tuan-tuan dan puan, alhamdulillah, selesai kita beristighfar sama-sama kepada anda semua yang mana yang baru masuk, yang mana yang baru join live bersama dengan saya pada pagi ini. Dan jangan lupa untuk tekan button share, jangan lupa untuk berkongsi, jangan lupa untuk sebarkan live kita seperti biasa. Jadikan salah satu amalan ataupun rutin harian kita, sebab itu adalah salah satu amanah dan tanggungjawab anda sebagai seorang pejuang dan pecinta Al-Quran. Kena share, kena kongsi, kena sebarkan. Jadi ringan-ringankan tangan anda, gunakan satu hujung jari sahaja, okay, untuk kita sebarkan kebaikan, untuk kita buat perkara yang bermanfaat tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah. Jadi pakat-pakat share, banyak-banyakkan berkongsi, banyak-banyakkan kita sebarkan kebaikan, insyaAllah. Baik tuan-tuan dan puan-puan, jom kita teruskan dengan kita berselawat. Sambil-sambil kita berselawat ni tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa untuk share dan kongsikan. Sambil-sambil kita tunggu kawan-kawan yang lain, share dan kongsikan dulu, lepas kita selawat sama-sama, okay. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Teruskan selawat sama-sama. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. تروس صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Okay, one more time. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Last time. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Okay, kita teruskan dengan selawat zikir kita insyaAllah. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Last time. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah. Selesai kita berselawat sama-sama, beristighfar sama-sama, berzikir sama-sama kepada yang mana yang dah share, yang mana yang dah kongsikan. Alhamdulillah, terima kasih saya ucapkan. Asyik ada yang komen lagi, dah share dah Ustaz. Alhamdulillah, terbaik. Mumtaz. Semoga dengan apa yang kita kongsi, dengan apa yang kita sebarkan, menjadikan saham pahala akhirat kita. InsyaAllah mengalir pahala kita dengan asbab orang lain mengaji, sebab kita share dan kongsikan kan. Dan kepada anda yang baru masuk, yang baru join, selamat datang. Saya ucapkan good morning, sobahul khair, selamat berhujung minggu. Yang mana yang bercuti, selamat bercuti. Yang mana yang bekerja, selamat bekerja. Kerja kenaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan jangan lupa kepada anda semua yang baru masuk, baru join, kalau belum share, belum kongsikan, jangan lupa untuk tekan button share, tekan button kongsi dekat sebelah kiri saya ni, untuk kita sama-sama bantu, untuk kita sama-sama kongsikan, untuk kita sama-sama sebarkan Al-Quran hingga ke seluruh dunia. Tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah kita ada lagi sahabat-sahabat kita daripada Indonesia, Singapura, Thailand dan sebagainya. Jadi kita minta untuk semua, okay, untuk semua sharekan, kongsikan, sebarkan sebanyak-banyak yang boleh, insyaAllah. Kalau hari ni dapat ramai, masyaAllah terbaik. Lagi seronok saya nak mengajar Al-Quran kan. InsyaAllah hari ni semuka je tuan-tuan dan puan-puan. Dan insyaAllah kita akan sambung pada surah Yusuf lagi. So juzuk ke-13, muka surat 246. Hari ni semuka sahaja 246, maklumlah hujung minggu kan. Mungkin ada
Tuan-tuan dan puan-puan pun saya maklum ada nak pergi kenduri, nak pergi keluar berjalan dan sebagainya kan. Okay, jadi sambil-sambil menunggu nak keluar berjalan tu, kita masuk kelas kejap je. InsyaAllah. Okay? Baik, tuan-tuan dan puan. Jadi, bagi memberkati lagi majlis ilmu kita pada pagi ini, jom sama-sama kita buka dengan Ummul Kitab. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, sama-sama baca doa tanda tangan. Aminkan kat ruang komen. Kita doa semoga Allah lancarkan kelas tahsin Quran kita. Allah permudahkan urusan kita. Allah berikan kita ketenangan, kelapangan hati, bersihkan jiwa kita, tenangkan fikiran kita supaya kita boleh fokus dalam kelas tahsin Quran kita pada pagi ni. InsyaAllah sama-sama aminkan kat ruang komen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. Okay, baik, tuan-tuan dan puan-puan, yang mana yang dah bersedia, yang mana yang dah ready, boleh tuliskan kat ruangan komen ataupun boleh tuliskan muka surat yang kita akan baca hari ni, 246. Minta semua untuk tuliskan kat ruangan komen surah Yusuf juzuk 13 muka surat 246. Yang mana yang belum share, yang mana yang belum kongsikan, ambil kesempatan, ambil masa yang ada ni untuk share dan kongsikan dulu. Yang dah share dan kongsikan, alhamdulillah. Okay, yang saya bagi tahu ni, yang tak share lagi, tak kongsikan lagi ni, awak tak share lagi, kena share, kena kongsikan, kena sebarkan. Okay, boleh ringan-ringankan tangan anda untuk kita bekerja-kerja dalam buat kebaikan, insyaAllah. Okay, boleh buka muka surat 246 dan seperti biasa sediakan pensel. Kalau ada Al-Quran sendiri, boleh buka Al-Quran sendiri. Nota jangan lupa, nota pun kena sediakan. Okay, dan kalau tak ada Al-Quran, boleh tengok secara live pun tak ada masalah. Boleh je. Okay? Baik, tuan-tuan dan puan. 246 eh. Baik, duduk semua duduk dalam keadaan yang selesa. Duduk dalam keadaan yang selesa semuanya. Pastikan anda semua dalam keadaan yang bersedia. Dan semangat dan excited. Alhamdulillah, ramai yang dah bersedia dah. Alhamdulillah. Okay, baik. Jadi, tanpa membuang masa, jom kita mulakan dengan isti'azah. Okay, tarik nafas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kita mulakan dulu, kita baca sama-sama seperti biasa, baca dulu baru tengok tajwidnya. Tarik nafas. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhih. Berhenti, ambil balik. Fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min rawhillah. Inna
إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. ممتاز. Alright. يا بني تكن كلمة يا يعني على تشديد. يا بني يذهبوا ذاك الوكندة. يا بني يذهبوا فتحسسوا حبدا جاك مي يوسف بولا كان نون قوسون جو برنغان يا إدغا مع الغنة دنغو كان مي يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله نون قوسون جو برنغان روح بكمنا إدغام جوغا مسوك كان تابي بلا غنة تنب دنغو. So baca tanpa dengung. Mir rauhillah. Teruskan. Innahu wajibul guna. Innahu la yai'asu mir rauh. Sama juga. Idukam bila guna. Masukkan tak payah dengung. Mir rauhillahi illa alqawmul kafirun. Mumtaz. Alright. Terus ayat 88. Baca dulu sama-sama. Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu massana. يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مسجات. برنتي أسيني أبي بلي. وجئنا ببضاعة مزجات فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. Alright, tengokum tajwid sama-sama. فلما واجب الغنى دخلوا عليه قالوا يا أيها يا أيها ما جاء اسم فاصل terpisah يا satu kalimah أيها satu kalimah. Alright, baca panjangnya sama sahaja 4-5 harkat. Maksilah tawilah pun 4-5 harkat. Wajib mutasil pun 4-5 harkat. Majak ism fasil pun sama juga 4-5 harkat. Fahim tum? Mentas. يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر. Dua-dua ada tajdid, tekankan. Ingat tanda tajdid kena tekankan. وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة. Tanwin tak selari jumpa dengan huruf mim. Hukumnya adalah idgham ma'al guna. Masukkan dekat mim dengan dengung. Bibidha'atim tim muzjatin. Dengungkan dulu baru sebut huruf fa. Muzjatin fa'awfilanal kaila watasaddaqa. Watasaddaqa. Qa' lantunkan. Qala-qala. Sughra lagi. Watasaddaqa. دق علينا. ممتاز. Terus. إن الله واجب الغنى نون سبدو ميم سبدو واجب baca dengung. إن الله يجزل يج قلقل صغرى lagi يجزل متصدقين. متصد صد جاك ديقين قف تبال جاك متصدقين. Okay, baik, teruskan. Ingat eh, tuan-tuan dan puan-puan, huruf qala-qala ada 5. Ba, ju, da, qa, ta, ba, jim, dal, qaf dengan ta. Ingat 5 huruf ni, kalau jumpa je dia sukun, kita lantunkan. Kita qala-qalahkan dia. Okay? Baik, teruskan dengan ayat 89. Kita baca sama-sama dulu. Qala hal alimtum ma fa'altum بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. Okay. قال هل علمتم
ma, mim kosong jumpa dengan mim yang sama hurufnya. Okey, kat sini saya ingatkan juga hukumnya satu sahaja iaitu idgham syafawi. Masukkan dekat mim yang kedua, rapatkan mulut. Okey, tutup mulut. Alimtum ma fa'altum, mim kosong jumpa dengan ba, hukumnya satu sahaja ikhfa syafawi. Dengungkan juga. Fa'altum bi Yusuf wa akhi idh, keluarkan lidah idh. Antum, senyum ikhfa hakiki, antum jahilun. Mumtaz. Alright, terus baca sama-sama, tarik nafas. Qalu a innaka la anta Yusuf. قال أنا يوسف وهذا أخي. روس. قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Sinin. Tayyib. Alright. Jadi hukum tajwid sama-sama. Qalu, panjang 45 harakat. A innaka wajibul guna. La anta, la anta, senyum ikhfa hakiki, senyum-senyum. Okay, dengungkan. La anta Yusuf. Qala ana Yusufu. Qala ana yu. Ana ni pendek sahaja, jangan dibaca panjang. Ana Yusuf salah. Sebab tanda bulat dekat atas ni menunjukkan yang ia hanya ada pada tulisan. Bacaan tak ada. Qala ana Yusufu wa hadha akhi. Tas, terus. Qad mannallah. Qad. Qala-qala sughra, lantunkan. Manna wajibul gunnah. Mannallahu alayna. Innahu man yattaqi. Nun kosong jumpa dengan ya, bulatkan dekat kalimah ini. Nun kosong jumpa dengan ya, hukumnya idgham ma'al gunnah. Masukkan dekat ya dengan dengung. Innahu man yattaqi wa yasbir. Yattaqi, qaf tebal jaga. Wa yasbir, sad pun jaga. Okay. Innahu man yattaqi taqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral ajr. Bulatkan qala-qala sughra, ajral muhsinin. Ha, pedas. Mumtaz. Boleh. Alright, terus ayat 91. Baca sama-sama, tarik nafas. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna lakhati'in. Alright. Qalu tallah, masukkan dekat lam yang tasydid. Qalu tallahi laqad, laqad, qala-qala sughra lagi, atharaka Allah. Atha, keluarkan lidah sa. Atharaka Allahu alayna wa in kunna, wa in, senyum, kunna wajibul guna, la khati'in. Ta tebal, ti'in. Amzah nipis. Okay. Jangan terpengaruh dengan la khati'in. In pun baca tebal, tak boleh. Ataupun ta ni dibaca dengan nipis. Ta, la khati'in, salah, tak boleh juga. Dia ta tebal, bunyi tebal, ti'in nipis. La khati'in. Lagi sekali. Wa in, dengungkan efek hakiki. Kunna la khati'in, la khati'in. Mumtaz. Alright, teruskan ayat 92. Semangat tuan-tuan dan puan, sikit lagi ni. Baca sama-sama. Qala la tathriba alaikumul yawm. Berhenti. Lagi sekali. Qala la tathriba alaikumul yawm. يغفر الله لكم
وهو أرحم الراحمين. ممتاز. أوكي. قال لا تثري تثور ثاري من بكلوار كالندا تثريب عليكم اليوم برنتي يوم ميم ميم دو سكون كان يوم يغفر الله لكم kat sini kalimah ghin yang sukun yag jangan tawallud tak boleh baca yaghfiru yag yag salah dia kena yaghfirullah tahan sahaja tahan sikit dan sambung yaghfirullah lakum wa huwa arhamur rahimin ha pedas tolong jaga wa huwa arhamur rahimin طيب teruskan. Alright, Hamzah Wasal. Ayat 93 kita terang apa? Hamzah Wasal. Saya dah ajarkan dah sebelum ni. Okay. Saya ajarkan kepada anda macam mana SOP-nya. First sekali tengok lepas Hamzah Wasal ada tak huruf lam? Tak ada. Oh, mafi, la, la. Orang kata tak ada lah. Kan? Tak ada huruf lam. So, tak boleh dibaca dengan baris atas. Tuan-tuan dan puan, tak boleh baca baris atas kalau tak ada lam. Lam syamsiah ke, lam komariah ke, tak boleh baca baris atas. Kalau tak ada, tak boleh baca baris atas. So, kita tengok huruf yang ketiga, huruf ha, baris apa, baris atas. So, boleh tak kita ikut baris atas juga? Baca adhabuh, tak boleh. Sebab kita dah melanggar syarat yang pertama sekali. Sebab tu saya letak syarat yang pertama sekali. Kalau nak baca baris atas, kena ada huruf lam. Kalau tak ada huruf lam, tak boleh baca baris atas. So, bila huruf yang ketiga berbaris atas, kita tak boleh baca baris atas sebab tak ada huruf lam tadi. So, kita pergi SOP yang kedua, ketiga dan keempat. Kita tengok kalau berbaris kasrah, dia kena ikut. Baris kasrah, idhabu. Kalau berbaris dhammah, kena ikut. Udhabu. Kalau berbaris fathah, dia tak boleh ikut. Dia kena baca berlawanan. Baca baris bawah, idhabu. Fahim tum? Boleh faham tak tuan-tuan dan puan-puan? Okay, saya dah cuba explain satu-satu dah tu. Kalau tak faham lagi, nanti insyaAllah saya akan explainkan lagi insyaAllah. Okay, so baca dengan idhabu baris bawah. Kalau ada pensel, tandakan dengan pensel. Idhabu biqamisi hadha fa'alqu ala wajhi abi ya'ti basira. Berhenti. Wa tuni bi ahlikum ajma'in. Mumtaz. Alright, idhabu tadi saya dah explain panjang dah tentang hamzah wasal ni. Okay, kalau yang tak faham tu nanti insyaAllah boleh tanya, saya akan jawab insyaAllah. Idhabu bi qamisi qatbal si, jaga bi qamisi, dia tak boleh baca si, si, si. Hadha keluarkan lidah fa'alquhu ala wajhi wajhi qala sughra lantun kan wajhi abi ya'ti basira basira. Baca satu baris man'i wad hukumnya kat sini. Waktuni bi ahlikum ajma'in lantun kan ajma'in ain tekan kan Alright, mumtaz. Kita teruskan dengan ayat yang terakhir. Ayat 90. Belum ayat terakhir lagi. Ayat 94 lagi. Okay? Baca dulu sama-sama. Tarik nafas. Walamma fasalatil airu qala abuhum inni laajidu riha Yusuf lawla fannidun. Mumtaz. Alright, tengok hukum tajwid sama-sama. Walamma mim sabdu wajib, baca dengung. Walamma fasalatil airu airu ain tekankan airu qala abuhum inni wajibul gunnah la ajidu riha Yusuf riha ha pedas jaga Yusuf laula an senyum ikhfa hakiki dengung ikhfa hakiki nun kosong jumpa dengan ta dengungkan dulu baru sebut huruf ta laula an
tufannidun. Baik, teruskan. Ayat yang terakhir. Qalu tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. Mumtaz. Tengok hukum tajwid dia. Qalu tallah, tekankan tasydid. Okey. Qalu tallahi innaka in wajibul ghunnah innaka lafi dhalalikal kaf nipis dhalalikal qadim dhalalikal kanipis qaf tebal dhalalikal qadim. Boleh tuan-tuan? Okey, kita baca lagi sekali, baca sama-sama ayat yang terakhir. Tarik nafas 1 2 3. Qalu tallahi innaka lafi dhalalikal qadim. Sadaqallahul aliyyul azim. Alright, tuan-tuan, alhamdulillah. Okay, selesai bacaan tahsinul Quran kita pada pagi ini. Tuan-tuan, jangan keluar mana-mana dulu. Okay, kita nak baca doa dulu. Okay, kita nak baca doa tilawah Al-Quran dulu. So, sama-sama tanda tangan, kita baca doa sama-sama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil-Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhumma nusina wa'allimna منه ما جاهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا الله رحمتي كمي dengan Al-Quran. Jadikan ia pimpinan cahaya, petunjuk dan rahmat. Allah ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah yang tak diketahui. Rezekikan kami membacanya sepanjang malam, sepanjang siang hari. Jadikan ianya hujah kami, ya Rabbal Alamin. Amin, amin, Rabbal Alamin. Okay, baik, tuan-tuan dan puan, terima kasih saya ucapkan kepada anda semua yang dah sama-sama hadir pada pagi ini. Terima kasih juga saya ucapkan kepada yang mana yang dah tolong share, yang mana yang dah tolong kongsikan, yang mana yang dah tolong sebarkan. Dan tak lupa juga saya ucapkan ribuan terima kasih kepada penyumbang-penyumbang Digital Star yang menginfakkan Star, yang menyumbangkan Star. Alhamdulillah, Masya Allah, saya doakan semoga anda semua dipermudahkan segala urusan, dipanjangkan umur dan dimurahkan dengan rezeki yang melimpah ruah. Amin, ya Rabbal Alamin. Okey, baik, tuan-tuan dan puan, pengumuman seperti biasa kepada anda semua yang mana yang berminat untuk join program Jom Semak Bacaan. Okey, boleh tekan link dekat atas seperti biasa. Dan yang mana yang nak menjadi supporter KMP ataupun nak masuk dalam grup supporter, boleh tekan button badge warna hijau dekat bawah gambar lencana warna hijau tu. Boleh tekan je kat situ, insyaAllah. Kita akan, sekarang memang dah berlangsung dah program Madrasah Ilmu namanya, pengajian kitab secara online. Dr. Baban boleh buka, boleh, yang mana yang jadi supporter tu boleh masuk je dalam grup tu, tengok. Kita ada pengajian-pengajian kitab sekarang dari episod berapa, saya dah tak ingat dah. Dan yang mana yang belum menjadi supporter KMP, bolehlah berbuat demikian dekat tekan button badge tu. Hanya berharga RM20 je nak jadi supporter KMP setiap bulan. Okay, tuan-tuan dan puan, bila kita jadi supporter KMP ni, ada banyaklah benefit-benefit dia. Selain ada kelas secara percuma live, kita ada juga cabutan bertuah. Kita ada Madrasah Ilmu. Banyak lagi lah program, banyak lagi lah kelebihan-kelebihan lain. Tuan-tuan dan puan, masuk je dulu, join je dulu. Nanti tuan-tuan dan puan tahulah kelebihan dia, insyaAllah. Okay, jadi sebagai penutup, jom sama-sama kita tutup dulu majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih.
بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Okay, baik tuan-tuan, saya pun nak minta izin untuk undurkan diri dulu. InsyaAllah kita jumpa lagi untuk segmen yang seterusnya. Ingat tagline kita, malu mengaji, ingat kami, ingat KMPO. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ma'assalamah wa ila liqa'. Kita jumpa lagi nanti. Selamat berehat semuanya. Selamat berhujung minggu. Ma'assalamah wa ila liqa'. Bye-bye. Assalamualaikum.